Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Pada perjumpaan kali ini kita akan lihat pada tajuk yang ke-12 iaitu masalikul ulama fi bahthi usulil fiqhi. Maslak atau jalan metod penulisan ulama pada membincangkan usul fiqh. Kata pengarah rahimahullah, walam yasluk al-ulama'u fi abhathi usul fiqh tariqan wahidan. Para ulama' tidak mengambil satu jalan sahaja pada membincangkan usul fiqh. Faminhum man salaka maslaka taqriri qawa'idil usuliyah. Di kalangan mereka ada yang menjalani jalan menghuraikan kaedah usul. Mad'umatan bil adillati wal barahini, dan yang disokong, mad'umah maknanya yang dikuatkan dan disokong, bil adillati dengan dalil-dalil, wal barahin dan dengan burhan iaitu dalil, dun altifatin ila muwafaqati, tanpa melihat, dun altifatin tanpa memandang kepada muwafaqatin au mukhalafati hadhil qawaidi lil furu'il fiqhiyah, tanpa melihat kepada adakah kaedah itu menepati muwafaqah, menepati atau menyalahi bagi furu' fiqah. Jadi mereka, jalanan ini mereka lebih mementingkan pada menghuraikan kaedah usul. Tak kiralah sama ada kaedah itu menepati muwafaqah ataupun menyalahi bagi furu' fiqhiyah al-manqulati 'anil a'immatil mujtahidin, yang dipindahkan daripada ulama-ulama mujtahidin. Fahwa ittijahun nazari, maka ini boleh kita katakan satu ittijah, satu aliran yang berbentuk nazari. Nazari ni makna teori. Jadi mereka mementingkan kepada mendatangkan teori bagi kaedah yang mereka buat itu. Ghayatuhu, tujuan dia, ghayah dia ialah takriru qawaidi hadzal ilmi, iaitu menghuraikan kaedah ilmu ini, kama yadullu alaiha dalil, sebagaimana menunjuk ke atas kaedah itu oleh dalil. Wa ja'alaha mawazina lidabtil istidlal, dan mereka jadikan ini sebagai neraca, panduan bagi menentukan cara pendalilan. Wa hakimatan, dan mereka menjadikan ia sebagai hakimah yang menghukumkan dan menentukan ala ijtihadatil mujtahidin, di atas ijtihad para mujtahidin. La khadimatan lil furu'i al-madhhabi, bukan semata-mata tunduk, bukan dengan tunduk kepada furu' mazhab. Jadi wa hadzal maslak 'urifa bi maslakil mutakallimi, dan jalan sebegini atau metod ini dikenali sebagai maslak al-mutakallimin ataupun mazhab al-mutakallimin fi usulil fiqhi, mazhab ulama-ulama ahli kalam pada menghuraikan usul fiqh, ataupun dipanggil tariqah al-mutakallimin, tariqah mutakallimin. Wa qad ittaba'ahu, dan telah mengikut pada jalan ini oleh al-mu'tazilatu, golongan mu'tazilah, wa syafi'iyatu wal malikiyatu, dan ulama syafi'i serta maliki. Kama taba'ahu, sebagaimana aliran ini diikuti oleh ulama'ul ja'fariyah, ulama'-ulama' daripada syiah ja'fariyah, fi awwali tadwinihim li'ilmi usulil fiqh, pada awal-awal penulisan dan penyusunan mereka bagi ilmu usulil fiqh. Jadi begitulah juga di kalangan ulama' ja'fariyah, itu satu cabang daripada syiah ja'fariyah, mereka pun mengikut jalanan ini. Wa in janahu, walaupun mereka cenderung, ba'da dhalik, setelah pada itu mereka cenderung, ila mazji hadhihi tariqati, kepada mencampurkan jalan ini, bi tariqatil ukhra, dengan jalanan yang satu lagi yang kita akan sebut nanti. Jadi apakah jalanan tariq yang maslak yang pertama ini? Wahiyya, jadi tariq yang diikuti ini dipanggil tariq al-mutakallimin. Ulama Ja'fariyah pada awal penyusunan ilmu usufi, mereka bercenderung ataupun mereka mengikuti jalan ini, manhaj ini. Namun setelah pada itu mereka lebih cenderung untuk menggabungkan
jalan ini, cara manhaj ini, bi tariqatil ukhra, dengan jalan lain. Jalan lain itu apa dia? Wahia taqrirul qawaidil usuliyati, iaitu menghuraikan kaedah usul ala daw'i furu'i al-madhhabi, mengikut furu' mazhab, mengikut suluhan furu' mazhab. Yang kita panggilkan nanti sebagai apa? Sebagai tariq al-ahnaf nanti ya. Jadi mereka akhirnya mencampurkan antara dua tariq tersebut. Wa tamtazu hadhihi at-tariqatu, dan istimewanya, tamtazu hadhihi at-tariqati, hadhihi at-tariqatu, tamtazu hadhihi at-tariqatu, istimewanya tariqah ini, yakni tariqah al-mutakallimin bil junuhi ila al-istidlal al-aqli, kepada cenderung untuk mendatangkan dalil akal, wa adami ta'assubi, dan tidak ta'assub bil madzhab, lil madzahibi, bagi madzhab-madzhab, wa liqlali, dan mereka mensedikitkan min zikri furu'il fiqhiyah, daripada menyebut furu' fiqh. Mereka tidak banyak membincangkan tentang furu' fiqh, sekadar mendatangkan furu' fiqh sebagai contoh saja. Wa in dhukirat, walaupun disebutkan dzalika ardhan, adalah itu sebagai ardhan, membentangkan ala sabili tamthilil faqat, atas jalan sebagai pemisalan saja. Okay. Itu dipanggil tariq yang pertama, tariq mutakallimin. Seterusnya, yang ke-13, wa minal ulama man salaka maslakan akhar. Di kalangan ulama ada yang menjalani jalan yang lain. Yaqumu ala taqriril qawaidi, yang berdiri di atas menghuraikan kaedah usuliyah, ala muqtada ma nuqila anil a'immah, mengikut apa yang dinukilkan daripada para imam-imam, min furu'in fiqhiyah, daripada furu' fiqh. Jalan kedua ini, mereka menghuraikan kaedah usul berdasarkan masalah-masalah fiqh yang diletakkan, yang ada dalam mazhab tersebut. Bimakna, dengan makna, anna ha'ula'il ulama'ah, bahawa ulama-ulama tersebut, wada'u, mereka meletakkan qawa'idan lati ra'au, kaedah-kaedah yang mereka sangka, anna a'immatahum, bahawa para imam mereka, lahidhuha, memerhatikan dan memandang kepada kaedah itu, fishtihadatihim, pada ijtihad-ijtihad mereka, wastimbatihim, dan pada istimbat mereka, lil ahkam, bagi hukum, ala dawima warada, mengikut apa yang datang, anhum min furu'in fiqhiyah, daripada furu' fiqah, cabang-cabang hukum hakam fiqah, waqadishtahara, dan sungguhnya jadi masyhurlah ulama'ul Hanafiyah, ulama' mazhab Hanafi, bittiba'i hadihil maslak, dengan mengikuti jalanan ini. Jadi tariq yang kedua ini lebih dikenali sebagai, ataupun dipanggil maslakul Hanafiyah, kerana ulama' Hanafi yang mereka cenderung menjalani huraian bagi usul fiqh berdasarkan cara ini. Hatta urifat, sehinggalah urifat, dikenali, hadhihi tariqatu, jalanan ini, manhaj ini, bi tariqatil Hanafiyah, dikenali sebagai tariqah Hanafiyah, jalan mazhab Hanafi pada menghuraikan usul fiqh. Wa yamtazu, dan istimewanya, hadhihil maslaku, jalanan ini, manhaj ini, bi tabi'il amali, dengan ada tabi'. Tabi' ini makna kita kata ada saduran, ataupun ada sifat. Tabi' ini sifat amali. Dia lebih bersifat kepada secara praktikal, kerana usul itu diaplikasikan terus pada masalah-masalah furu', masalah-masalah hukum-hukum. Jadi dia bersifat dengan tabi' amali, dengan sifat amali aplikasi. Fahuwa dirasatun amaliyah, maka ini satu bentuk dirasah amaliyah, satu pembelajaran ataupun kajian yang berbentuk aplikasi, tatbiqiyah, applied, tatbiqiyah, yang dapat diaplikasikan, lil furu'il fiqhiyah, bagi furu' fiqh, al-manqulati an a'immatil madhab, yang dipindah daripada imam madhab. Wastikhrajul qawanini, dan ini satu bentuk mengeluarkan qawanin, qanun-qanun, kaedah-kaedah, wal qawaidi, dan kaedah, wal dawabit, dan juga kriteria al-usuliyah, yang berkait dengan usul.
allati la hadaha, yang mana perkara kaedah ini dimulahazah, diperhatikan. Wa'tabaraha ulaikal a'immatu, dan diambil kira serta diperhatikan oleh imam-imam tersebut. Fistimbatihim, pada pengistimbatan mereka. Wa min thamma, dari kerana itu. Fa inna hadhihi tariqati, maka jalanan ini. Tuqarriru al-qawa'idah, dia menghuraikan kaedah. Al-khadimata, yang mengkhidmatkan li furu'il madhab, bagi furu' mazhab tersebut. Jadi jalanan atau manhaj kedua ini ialah satu bentuk di mana dia menjadikan kaedah itu turut dan juga khadam menurut kepada furu' mazhab. Wa tudafi'u an maslaki a'immati hadzal madhhab, dan dia tudafi' ni makna mempertahankan jalanan para imam mazhab ini fil ijtihad, pada ijtihad. Kama anna hadhihi at-tariqata, sebagaimana tariqah ini. Wa hadha huwa nahjuha, dan inilah jalannya. Al-yaku, dia lebih layak. Al-yaku bil furu', lebih sesuai dengan furu'. Wa amassu bil fiqhi, dan lebih dekat dengan fiqah. Kama yakulul allamah Ibn Khaldun, sebagaimana berkata oleh Imam Ibn Khaldun. Itu perbezaan antara dua jalan ini, iaitu dipanggil tariq mutakallimin yang pertama, yang kedua tariq fuqaha, ataupun dipanggil sebagai tariq al-hanafiyah. Dan nanti kita akan masuk kepada tariq yang menghimpunkan antara dua jalanan ini. Wallahu ta'ala a'la wa'alam.